Have a good game. Have a good game. Have a good game. Shout it out loud. Hi, korang. Today adalah hari pertama Yaya dekat uni and I'm so excited. Untung line star famous. Semua benda orang sponsor. You macam hidup dalam dunia you sendiri, kan? Yang ngecek gaduh, Fal. Terdapat arrogant tarik-tarik telekung di dalam surau kolej. Wow! Saya kena ambil tindakan. Awak kena buat aktiviti kebajikan untuk pastikan yang awak boleh bekerjasama. Ha? Bagus. Saya setuju. Kenalkan anak-anak akak. Diorang ni masing-masing eccentric. Masing-masing ada peluang sendiri. Eh, bukan aku pakai jam ke tadi? Nek! Kasih balik. Kita orang hari ni nak cover sikit korang punya charity work. Supaya korang boleh burukkan kita orang lagi. Ready to play? Kat luar sana tu kan, dia orang dilabel sebagai loser. Serius lah, rumah ini nak kena tutup. Kenapa kita nak ambil risiko kena buang uni? They are gonna lose their safe house. It's not about who you are or what happened to you, but it's how you get back up and fight. I've been waiting to